Hello, tak ada map lain ke? Map sama. Great, aku tak ada MT, aku semua slow-slow. Satu je laju, Boris dengan standard B. Udah slow. Dia orang ada projekto 2 biji Lanson. Entah lah. Belakang lagi. Spot. Oh tu. Hai. Tu please.
Ya. Yeah. I love it too. Tank apa ni? Wih, tank apa ni? Sikit lagi, sikit lagi. Alamak, alamak, sikit lagi. Sikit lagi. 9.94.90. Yes. Yes. Tapi tak berjaya kan ni? Kadang-kadang dibuang. Yeay! Kakak, settle kerja ini. Layak. Nice.